nanti awet muda Mia. Perempuan sentuh sini, bukan sentuh sini saja. Ada ke? Tapi backup tu. Okey, sekejap dia air kering ah. Ini line hilang weh. Okey, sekejap. Buka mata boleh. Boleh buka mata. Ada air. Okey. Okey, dah buka mata. Dia air kering sekejap. Okay. 5 minit. Umur muda 5 tahun. Muka. Oh. Ya, yeah. Apa itu kita spray? Hydrogen water. Spray saja hydrogen di muka, hydrogen water di muka. 5 minit. Anda nilai kereta api hilang. Awet muda. Nilai ikan hilang. 5 tahun. Spray 5 minit. Awet muda 5 tahun. Spray 5 minit. Awet muda. Ah, cahaya. Ah, apa susah. Susah-susah nak belanja beribu-ribu. Pergi nak buat laser. Pergi nak buat apa nama ni, plastik sendiri. Tak payah, tak payah. Ambil je water. Sup, sup, sup. Ah. Okay. Ni live ni, saya pakai tau. Saya pakai lah. Awak perempuan tak pakai, tak malu ke? Ish.